Salam korang, korang nak tak fries korang? Rasa macam fries medium milkshaker. So kita nak tunjuk hari ni eh. So kita pakai 4 barang je. Kita pakai separuh sudu besar granulated garlic, lepas tu 1 sudu besar smoked paprika. Lepas tu letak garam secukup rasa. Lepas tu kita gaul lah, gaul sampai sepati nampak cantik sikit. Okey, lepas tu kita ready panaskan minyak. Kita cuba dekat satu, nampak berbuih. Lepas tu kita masukkanlah semua. Itu trik dia nak tahu minyak panas ke tidak. Lepas tu kita masaklah sampai kekuningan. Dah settle toast, masuk dalam bekas besar. Lepas tu kita masukkanlah seasoning kita tadi. Kita ready lah gaul sampai sebati. Kita taburkanlah parsley tu, nampak cantik sikit. Okey, siap. 4 bahan je kita pakai. Mudah kan? Lepas tu transfer lah ke pinggan yang cantik sikit. So korang boleh juga makan dengan dipping sauce. Ha, ni mayonis kita buat sendiri. Senang kan? Selamat mencuba. Bye. Korang kalau tengah cari spices, herbs atau seasoning, boleh beli je online di kayufood.com. Ada banyak promosi tau di website kami. Ha, jomlah order di kayufood.com sekarang.